daripada FPD Empang Jaya cuba menahan sebuah motokar jenis Proton Iswara warna biru yang dinaiki oleh dua lelaki Cina di Jalan Pandan Raya Empang. Suspek telah diarahkan berhenti tetapi enggan berhenti dan melarikan diri tetapi berjaya ditahan di Jalan Highway Besraya Pandan Indah berhadapan dengan pusat servis Toyota kawasan penjurusan ringan Empang Baru Tambahan. Penumpang kereta telah berjaya melarikan diri manakala pemandu berjaya ditahan setelah berlaku pergelutan di atas jalan raya. Pemeriksaan ke atas suspek yang ditahan, seorang lelaki Cina, telah menjumpai sepucuk pistol warna hitam jenama Hogue Grips bersama dengan satu kelopak peluru pistol yang mempunyai yang bilangan sebanyak 48 butir. Hasil daripada tangkapan tersebut, kita mendapati suspek satu lelaki Cina mempunyai 18 rekod tambang.